Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjadikan Adam. Kemudian ia menjadikan istrinya Hawa daripada sebatang tulang rusuk Nabi Allah Adam sebelah kiri. Maka tatkala Adam bersekedudukan dengan Siti Hawa, malaikat pun berkata, "Wahai Adam, jelaskan mas kahwinnya lebih dahulu." Lalu Nabi Allah Adam bertanya, "Apa dia mas kahwinnya?" Malaikat-malaikat menjawab, "Mas kahwinnya ialah engkau membaca selawat atas Muhammad kesudahan Nabi-Nabi dan ikutan sembilan Rasul."